layer tengah, perancang. Oh, perancang. Semua sedia maklum. Siapa yang merancang di belakang? Agak-agak siapa bang? Perancang utama. Satu hak kita nampak, satu hak kita tak nampak. Hak kita tak nampak sememangnya iblis, setan lah. Hak kita nampak tapi kita tak kenal lagi dia siapa. Hak kita nampak tapi dia tak memunculkan diri lagi. Siapa? Abang Bujal. Abang Bujal, Dajjal. Saya sebut Bujal tu nak bagi senang. Kalau kira tahap umur saya ni, dulu kan ada satu komik Bujal. Ingat tak? Sekali dengan Bambino dulu kan. Bujal Bambino zaman tu. Baik, Dajjal ni sememangnya diberitakan oleh hadis-hadis Nabi Muhammad sama seperti pemberitaan tentang Imamul Mahdi. Hadisnya banyak yang bersimpang siur dan pastinya bercampur di antara hadis yang benar, hadis yang tak benar, hadis yang sahih, hadis yang tak sahih, mutawatirnya, ahadnya, palsu dan sebagainya. Apapun, bila kita melihat kepada karakter-karakter hadis pemberitaan tentang Dajjal dan Imamul Mahdi ini, kita dapat merasakan bahawa dia adalah satu pencarian yang cukup sukar. Sifat-sifat dah diberikan tapi kita tetap tidak menemukan dengan jelas siapa pemilik sebenar bagi sifat-sifat ini. Bahkan hari ini kita masih mencari dan terus mencari, kaji dan terus mengkaji, analisis dan terus menanalisis atas sifat-sifat yang diberitakan tapi tetap tidak menemui jawapan yang pasti. Cari punya cari, tetap tak bertemu dengan Imam Mahdi. Cari punya cari, korek punya korek, mana Dajjal hak sebenar, mana Dajjal hak betul. Semuanya bermain dengan teka-teki jigsaw puzzle. Tapi apapun ini adalah pemberitaan daripada hadis Nabi. Sama ada kita sempat atau tak sempat dalam zaman tersebut, sama ada kita hidup atau dah meninggal pada event tersebut, kita kena mempercayai bahawa salah satunya adalah pembantu bagi kita dan salah satu lagi adalah lawan yang mutlak bagi kita. Tak mungkin kedua-duanya akan mempunyai dua sisi yang sama atau dua sisi yang berbeza. Hak tetap hak, batil tetap batil, tidak akan bercampur antara keduanya sampai hari kiamat. Baik, level pertahanan mereka pastinya siapa? Level pertahanan mereka pastinya agama-agama selain Islam dan ideologi-ideologi selain Islam yang menjadi pegangan sebahagian besar umat manusia di atas muka bumi ini, yang akan mempertahankan konsep kekufuran dan konsep syirik tadi. Di sisi pertahanan inilah, selain daripada agama Islam yang anda nak namakan apapun, sama ada dia Yahudi, sama ada dia Nasrani, sama ada dia Hindu, sama ada dia Buddha dan agama-agama yang lain, ataupun bentuk ideologi, sama ada dia fasis, sama ada dia Nazi, sama ada dia sekular, sama ada dia rasional, sama ada dia pragmatisme, sama ada dia komunisme, sama ada dia pluralisme, sama ada dia liberalisme, ataupun dia langsung tidak mempercayai hakikat kewujudan Tuhan daripada kumpulan etisme, kumpulan materialisme, kumpulan saintologi, kumpulan caudai, kumpulan lah Lucifer dan sebagainya. Inilah yang akan mempertahankan benteng terakhir kekufuran dan kesyirikan yang akan mereka bawa. Jadi bila anda nak berdepan dengan mereka, sama seperti hari ini kalau andalah yang bertindak sebagai coach, andalah jurulatih bagi pemain-pemain anda yang namanya Islam Ihsan dan Islam Iman dan Ihsan ini, apa percaturan yang terbaik yang anda perlu buat? Apa percaturan terbaik yang anda perlu buat? Hari ini sekadar menamakan pemain-pemain yang berbahaya, tidak mungkin anda mampu mengekang mereka kalau anda tidak memahami corak dan taktikal permainan dia. Adakah sekadar menyebut, oh penyerang dia hak nama ni, ni dikatakan hebatlah. Penyerang dia hak tengah ni setakat ni dah 120 gol lah tembus pihak lawan. Hak ni aku kenal sangat, hak nombor 7. Cukup kadang kita nak mengekang dengan sekadar kenal muka, kenal nombor jersey dia, kenal warna jersey dia. Tanpa anda mengenali watak, corak taktikal, corak perlawanan, gaya dia bawa bola, gaya dia mengelecek, gaya hantaran. Kita sekarang ramai yang masih pada fasa pertama, cuma mengenali watak tetapi tak tahu gaya permainan mereka. Gaya taktikal mereka inilah yang boleh menyebabkan kita tewas dan kecundang. Tiba-tiba sambar sekelip mata mereka tukar tiki-taka, ah, sudah kita pun hilang bola dah. Duk main tiki-taka dia tukar sambar balik, kita pun dah tak boleh nak kawal bola dah. Baik, sekarang tengok percontohan yang saya nak bagi. Bila bermula agenda ini, kita lihat seawal zaman Nabi Isa alaihi salam lagi. Bahkan sebelum itu, dalam legenda ketamadunan, dalam legenda kebudayaan kehidupan manusia, sejak bermula zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Nuh alaihi salam. Ambil tiga paras level Nabi ni, Adam, Idris, Nuh. Akibat daripada tidak ada penguncupan. Apa maksud penguncupan? Dia satu kawalan. Maksudnya bila turun Nabi Adam, kemudian sampai kepada Nabi Idris, kemudian sampai kepada Nabi Nuh. Dan hakikat di dalam hadis Nabi, suhuf ataupun sahifah sudah diberikan pada Adam, suhuf dan sahifah sudah diberikan pada Idris, suhuf dan sahifah sudah diberikan pada Syis. Tetapi bila sampainya zaman Nabi Nuh alaihi salam, keadaan tanpa sahifah, sudah jauh daripada petunjuk zaman kenabian dan kerasulan. Apa yang berlaku kepada umat manusia? Buat kali pertama mereka mula mengkufuri nikmat Allah, mereka mula mengkufuri dan menentang Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam bentuk kesyirikan pada dia. Apa yang terjadi pada zaman kebelakang selepas Nuh meninggalkan mereka? Mereka mula menyembah patung-patung orang-orang soleh, yang dalam Al-Quran diklasifikasikan sebagai Nas Ya'uswa dan Wad. Ini bukan orang biasa. Ini adalah orang-orang terpilih. Ini adalah orang-orang yang soleh. Ini adalah orang-orang yang baik akhlaknya yang hidup sebelum mereka. Tetapi selepas kematian manusia-manusia mulia ini, dengan penipuan yang dilakukan oleh iblis, mereka mula mematungkan idol-idol ini. Mereka mula mematungkan orang-orang soleh ini. Pada satu tahapan cuma buat patung, semata-mata untuk mengingati, semata-mata untuk mengenang. Tetapi bila tidak diperingatkan kepada keturunan, bila tidak diperingatkan kepada generasi seterusnya, maka berlakulah penyembahan, berlakulah pengabdian di depan patung-patung ini. Maka bermulalah kesyirikan pada Allah. Lalu diteruskan pada zaman Nabi seterusnya, zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Zaman Nabi Ibrahim tak payah cerita, sebab bapa dia sendiri, Azar, adalah seorang tukang buat patung berhala profesional. Dia panggil apa orang kayu ni? Carpenter ke apa? Carpenter ke apa? Carpenter tu orang buat almari apa kan? Kalau orang buat berhala ni panggil apa? Tak tahulah panggil apa orang hebat-hebat bahasa ni. Jadi bapa dia sendiri, satu peraturan yang Allah garap pada lataran hidup Nabi Ibrahim. Cukup kita pelik. Dari keluarga yang nak melahirkan seorang utusan, Nabi dan Rasul, tapi bapa dia ditakdirkan Allah seorang tukang pembuat berhala. Dan inilah perjalanan yang perlu kita ikuti, perjalanan yang perlu kita kaji, perjalanan yang perlu kita analisis. Al-Quran bukan kitab sejarah, Al-Quran bukan penceritaan semata-mata, tetapi Al-Quran adalah ibrah, Al-Quran adalah pelajaran untuk kita ambil. Tetapi perjalanan inilah yang mula mengenal dan mendekatkan Nabi Ibrahim dalam usaha untuk mencari Tuhan yang sebenar. Walaupun pada awal dia bermain dengan hakikat alam semesta, berteka-teki dengan bulan, berteka-teki dengan bintang, berteka-teki dengan matahari, dan akhirnya sampai kepada kemutlakan Tuhan yang sebenar dalam bentuk pengenalan dia pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi ditakdirkan juga pada zaman dia hidup seorang raja yang sombong, yang bongkak, yang angkuh, yaitu Namrud. Tapi bagaimana perkiraan ini? Namrud akhirnya sombong, lalu sampai pada satu tahap dia mengaku, klaim dakwa dia adalah Tuhan. Tapi sebelum itu, apa yang telah dilakukan oleh Namrud? Dalam sejarah jelas, Namrud diberikan keahlian dalam bidang astronomi. Dia diberikan keahlian dalam bidang astrologi. Dia diberikan keahlian dalam bidang arsitektur. Bagaimana dia membentuk peradaban Babylon Sumeria pada waktu tersebut dengan satu peradaban yang cukup hebat. Dan kalau boleh dia nak wilayah-wilayah tertentu, daerah-daerah tertentu, teritorial-teritorial tertentu berada dalam lingkungan di bawah peradaban yang dikuasai olehnya. Dan inilah permulaan kali pertama dia nak membentuk one world government. Dia nak semua manusia-manusia pada masa itu di daerah mana, di wilayah mana, teritorial mana, berpaksikan, bertunjangkan pada kekuasaan Babylon di bawah pemerintahan dia. Lalu mula kufur berjalan, mula kesyirikan dibuatnya dengan gabungan astronomi dan astrologi yang dia miliki. Lalu dia membentuk ilmu palmistry. Apa dia ilmu palmistry? Hari ini apa yang kita namakan sebagai horoskop. Maksudnya dia buat ilmu palmistry, ilmu horoskop, seolah-olah nak mengatakan bahawa kalaulah betul-betul ada Tuhan di luar sana, kalau betul-betul ada pencipta di luar sana, hang duduk situ diam-diam, hang duduk situ elok-elok, jangan campur urusan kami manusia. Kamu dengan urusan kamu, kami yang menentukan nasib dan ramalkan masa depan kami sendiri. Lalu terciptalah astronomi campur astrologi membentuk horoskop. Jadi contohnya hari ini kita pun tengok, saya lahir berapa-berapa bulan, apa jadi hari ini. Tengok-tengok kalau keluar meniaga pasal malam, rugi. Kita pun tak boleh keluar ni, rugi. Tiba-tiba tanya orang lain, hang berapa? Aku 500 untung malam ni. Aku 1000, alah rugi pula aku tak pergi. Nak baca boleh, sekadar ilmu boleh, sekadar pengetahuan boleh, tetapi bukan untuk diakidahi, bukan untuk diimani, bukan untuk dipercayai secara mutlak dan total. Tapi ini sudah diajar pada awalnya untuk membentuk lataran kesyirikan paling awal, lantas sampai kepada banyak event dan peristiwa yang akhirnya dia sendiri mengklaim, mendakwa dan menobatkan dia sebagai Tuhan.